Assalamualaikum dan salam sejahtera Nasional 8 bersama saya Kamal Firman Shah Kamaluddin. Dan saya Atika memenai berikut paparan utama edisi Sabtu 18 Jun. Ratusan keluar mengundi di 2 PRK lebih 70%. Kerjasama Malaysia, Filipina dan Indonesia tumpaskan militan Abu Sayyaf Baik, proses pengundian di kedua-dua parlimen Kuala Kangsar Perak dan Sungai Besar Selangor yang diadakan serentak berjalan lancar hari ini. Pengiraan undi bermula sebaik semua pusat dan saluran mengundi ditutup pukul 5 petang tadi dan menurut Suranjaya Pilihan Raya, pengiraan dilakukan di kesemua pusat pengundian iaitu 23 di Kuala Kangsar dan 28 di Sungai Besar. Dan selepas selesai pengiraan kertas undi, kotak-kotak undi dibawa ke pusat penjumlahan undi di Dewan Jubli Perak di Kuala Kangsar dan Dewan Sri Bernam di Sungai Besar. Pengumuman keputusan dua PRK itu dijangka dibuat pada kira-kira 9 malam ini di dua pusat penjumlah undi berkenaan BN memenangi kedua-dua kerusi itu pada Pilihan Raya Umum 2013. あ。<music> Baik untuk perkembangan terkini di Parlimen Sungai Besar, kita Terus sahaja bersama Syuhada Hashim yang kini berada di Pusat Penjumlahan Undi di Dewan Seri Bernam. Silakan Syuhada. Terima kasih Kamal dan Atikah di studio. Baik, uh, setakat jam 7.50 malam tadi, sebanyak 11 peti telah pun tiba di Pusat uh, pusat Penjumlahan Undi di Dewan Seri Bernam ini. Dan seperti yang kita boleh lihat di layar sekarang, kiraan undi setakat ini menunjukkan barisan nasional mendahului dengan 1,655 undi. diikuti Parti Amanah, 700. 8 undi dan PAS 492 undi dan dua peti undi telah uh, pertama telah pun sampai kira-kira jam 5.45 minit pagi uh, malam tadi, uh, petang tadi maafkan saya melibatkan peti undi awal bagi dua saluran uh, disusuli ketibaan peti undi pos dan uh, kita masih lagi menantikan peti-peti lain sampai tapi sementara itu untuk gambaran terperinci tentang apa yang berlaku sepanjang hari ini bersama saya ialah ahli SPR Datuk Abdul Aziz Khalid dan saya, terima kasih kerana bersama yang kami pada hari Datuk dan Datuk boleh tak Datuk kongsi dengan kita adakah SPR berpuas hati dengan peratusan keluar undi setakat ini alhamdulillah kita berpuas hati dengan peratusan pengundi iaitu lebih kurang kehadiran 74.37 hampir-hampir uh, mencapai target kita iaitu lebih kurang 75%. Ya. Yeah. Dan juga mungkin Datuk boleh kongsikan seterusnya apakah langkah yang akan uh, dilakukan oleh pihak SPR sebaik saja uh, selepas uh, peti undi keluar dari pusat pengundian dan sehinggalah kepada keputusan diumumkan sebentar lagi. Ya, yeah, kita masih menunggu semua peti-peti sampai a uh, <coughs> kita uh, sangat uh, berpuas hati dalam lawatan kita tadi uh, pengundian berjalan lancar dan baik suasana baik cuaca cuaca pun baik dan tidak ada perkara-perkara yang di luar jangkaan yang berlaku jadi alhamdulillah kita pada keseluruhannya berpuas hati dan uh, insyaallah uh, pengumuman kita akan buat lebih kurang saya jangkakan dalam pukul 9 malam ini okey terima kasih datuk atas perkongsian itu. Dan seramai 42,365 pengundi biasa layak mengundi hari ini selepas 265 ataupun 92.6% daripada 286 pengundi awal melaksanakan tanggungjawab mereka pada 14 Jun lalu. Dan dalam PRU ke-13 lalu, saya imbas kembali Tan Sri Noriah Kasnur menewaskan pencabarnya daripada PAS Muhammad Saleh M. Hussein dengan majoriti 399 undi. Dan PRK Parlimen Sungai Besar menyaksikan kali ini pertandingan tiga penjuru antara YB Budi mewakili Barisan Nasional, calon PAS Dr. Abdul Rani Osman dan calon Parti Amanah Ustaz Azhar Abdul Syukor dan kita akan nantikan dari semasa ke semasa keputusan yang bakal dikeluarkan oleh pihak SPR kira-kira jam 9 malam nanti untuk kita biếtkan siapakah yang akan menerajui uh, Parlimen Sungai Besar ini. Jadi untuk itu saya Syuhada Hashim kembali dulu kepada Atikah dan juga Kamal di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Syahad Hashim. Langsung dari Pusat Penjumlahan Undi di Dewan Seri Bernam. Baik kita ke perkembangan seterusnya. Terdahulu, tepat pukul 5 petang tadi, 28 Pusat Mengundi yang mempunyai 90 saluran ditutup bagi membolehkan proses pengiraan undi dijalankan di Pusat Mengundi Berkenaan. Lebih 42,000 pemilih berdaftar layak menunaikan tanggungjawab masing-masing dan daripada angka itu, 74% keluar mengundi. Tiga calon sah bertanding dengan BN memberi kepercayaan kepada Budiman Muhammad Zohdi, Manakala PAS dan PAN masing-masing mempertaruhkan Dr. Abdul Rani Osman dan Azhar Abdul Syukur. Bertempat di Sekolah Kebangsaan Sungai Limau, calon BN Budiman menunaikan tanggungjawab sebagai pengundi dengan tiba pada pukul 8.40 pagi bersama isteri Norma Aida Abdullah dan ibu bapa Budiman Fatunah Saimin dan Muhammad Zohdi Abdullah. Selesai mengundi, Budiman melawat ke semua pusat daerah mengundi PDM. Sementara Dr. Abdurani dan Azhar tidak menunaikan tanggungjawab sebagai pengundi memandangkan kedua-dua mereka bukan daftar pemilih di Parlimen Sungai Besar. Di pusat mengundi sama teruk kelihatan Asmah Kasan yang merupakan seorang warga emas berusia 107 tahun. Hadir ditemani dua anak saudara dan cucu, pengundi tertua di Parlimen Sungai Besar ini tidak mahu ketinggalan menunaikan tanggungjawab sebagai daftar pemilih. Paling menarik pada PRK Sungai Besar, SPR buat julung kali menyediakan kereta bagi untuk memudahkan pergerakan pengundi warga emas ke tempat mengundi. Kereta bagi itu diletakkan di dua pusat daerah mengundi iaitu di Sekolah Kebangsaan SK Seri Utama dan SK Parit 4. Kemudahan ini bertujuan membawa pengundi warga emas ke tempat mengundi yang jaraknya lebih 50 meter sekaligus mendapat sambutan positif daftar pemilih. Kekosongan kerusi parlimen ini berikutan kematian penyandangnya yang juga timbalan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Tan Sri Noriah Kasnon dalam nahas helikopter di Sebuyau, Sarawak 5 Mei lalu. Pada PRU 13, Allahyarham Tan Sri Noriah menang dengan majoriti 399 undi mengalahkan calon PAS Muhammad Saleh M. Husin. Tiada sebarang perarakan bagi meraihkan kemenangan parti bertanding selepas pengumuman rasmi dibuat malam ini. Peringatan dinyatakan pihak berkuasa kepada penyokong parti menang dalam PRK Parlimen Sungai Besar. Ketua Polis Langor Dato' Abdul Samah Ahmad memaklumkan ini kerana tindakan sedemikian dikhawatiri boleh mencetuskan perkara yang tidak diingini selain menimbulkan rasa tidak puas hati dalam kalangan penyokong parti yang kalah. Dalam masa yang sama, kematangan rakyat dalam berpolitik dilihat sebagai faktor utama tempoh berkempen dalam PRK ini berjalan lancar tanpa sebarang kejadian tidak diingini. Perjalanan proses mengundi memerlukan kekuatan 4,546 anggota polis menjaga keselamatan sehingga pengundian berakhir 5 petang. Sementara itu proses pengundian bagi pilihan raya kecil Kuala Kangsar P067 terus berlangsung serentak dan bagi perkembangan semasa proses penjumlahan rasmi undi kita berentas langsung bersama wartawan Eva Dian Ali di Dewan Jubli Perak Kuala Kangsar. Eva silakan. Terima kasih Kamal dan Atika Hadi Angkat sukuri lintas langsung di pusat penjumlahan rasmi undi di Dewan Jubli Perak Kuala Kangsar. Setakat jam 8 malam ini hampir kesemua peti undi dari 23 pusat mengundi telah dibawa dan tiba di pusat penjumlahan rasmi undi di Dewan Jubli Perak ini. Selesai saja waktu pengundian yang tamat pukul 5 petang tadi, peratusan pengundi yang keluar mengundi bagi Parlimen Kuala Kangsar adalah sebanyak 71% dan peratusan ini termasuk jumlah pengundi awal yang telah diadakan pada 14 Jun lepas. Peratusan yang keluar mengundi ini kurang 4% jangkaan awal SPR di mana uh, pengurusi SPR Datuk Seri Muhammad Hashim Abdullah menjangkakan um, peratusan yang keluar mengundi bagi Parlimen Kuala Kuala Kangsar adalah 75%. Kesemua kertas undi dikira terlebih dahulu di pusat mengundi selepas waktu pengundian tamat pada pukul 5 petang tadi. Terdahulu seawal pukul 6 petang tadi, dua peti undi awal telah dibawa ke pusat penjumlahan undi di Dewan Jubli Perak ini. Keputusan rasmi PRKP 067 Kuala Kangsa ini nanti akan diumumkan oleh pengurus, eh, pengurus pemilihan raya Tuan Haji Miur Muhammad Jamil Miur Zakaria kira-kira 9 malam nanti dan saksikan secara langsung pengumuman tersebut di TV1. Baik, setakat ini dahulu dari Kuala Kangsa. Untuk itu kita kembali semula ke Angkasa Puri bersama Kamal dan Atika. Silakan terima kasih Eva dan Ali langsung dari Pusat Penjumlahan Undi ya di Dewan Jubli Perak Kuala Kangsar. Baik, proses pengundian bagi PRK 067 Kuala Kangsar tamat apabila semua 23 pusat pengundian ditutup pada 5 petang setelah dibuka 8 pagi tadi. Peratusan keluar mengundi adalah rendah sebanyak 71% daripada 32,949 pengundi berdaftar dan gagal mencapai sasaran 75% yang ditetapkan oleh SPR. Pertandingan empat penjuru di antara calon barisan nasional Datin Mastura Muhammad Yazid, Dr. Najih Hatu Saleh Ahmad Pas Profesor Dr. Ahmad Termizi Ramli, Parti Amanah Negara dan Izzat Bukhari, Ismail Bukhari Bebas. Datin Masudah Muhammad Yazid yang merupakan satu-satunya calon yang layak mengundi... menunaikan tanggungjawabnya di Sekolah Kebangsaan Raja Perempuan Muzwin. Beliau tiba pada pukul 8.30 pagi ditemani dua anaknya, Wan Iskandar dan Wan Muhammad Amar. Sementara itu, calon PAS Dr. Najib Saleh Ahmad yang bukan pengundi berdaftar di Parlimen Kuala Kangsar turut hadir meninjau perjalanan proses pengundian di SK Raja Perempuan Muzwin. Ia diadakan serentak dengan PRK kerusi Parlimen Sungai Besar Selangor susulan kematian penyandangnya Datuan Wan Muhammad Khairil Anwar Wan Ahmad dalam nahas sama. Semasa raya umum ke-13, al memperoleh majoriti sebanyak 1,082% dengan peratusan keluar mengundi 84.3%. Angkatan Tentera Malaysia ATM telah menggerakkan semua aset dan kekuatan bagi meningkatkan kawalan keselamatan di perairan Sabah. Langkah itu susulan operasi ketenteraan terbaru Filipina terhadap militan Abu Sayyaf di selatan negara itu. Panglima Angkatan Tentera General Tansizuki Zulkifli Muhammad Zin berkata rondaan serta pemantauan melalui udara dan laut dilaksanakan sepanjang perairan sejauh kira-kira 1,400 kilometer. Ia teruk membabitkan beberapa agensi berkaitan termasuk APMM dan PDRM Pada masa sama, ATM bekerjasama rapat dengan Filipina dan Indonesia dalam perkongsian maklumat risikan untuk mengekang pergerakan militan Abu Sayyaf daripada lolos ke negara ini Banyak level yang kita lakukan dan dengan harapan bahawa kawasan-kawasan ini maka peluang-peluang untuk mereka membolosi itu akan berkurangan dan pengarahan untuk Menyekat pengguna uh, butter trade untuk sementara waktu itu juga dapat membantu kita dalam memantau uh, keselamatan. General Tan Sri Zulkifli ditemui media pada majlis Iftar Ramadan bersama anggota tentera di Kem Desa Pahlawan, Kok Lanas, Kota Baru. Hadir sama Adun Kok Lanas, Datuk Mat Alwi C. Ahmad dan pengarah Jabatan Pembangunan Persekutuan JPP Kelantan, Datuk Maktar Mustafa. Lebih 5,000 anggota tentera Filipina dikerah ke Sulu untuk memburu militan Abu Sayyaf yang memenggal kepala dua warga Kanada dalam tempoh dua bulan. Jurucakap tentera Filipina di Mindanao Barat, Major Filemon Tan, dilaporkan berkata semua sumber tenaga dari darat, laut dan udara terlibat dalam operasi Sulu. Seorang maut dua lagi cedera dalam satu kemalangan jalan raya di Simpang, Kampung Soroban dekat Jalan Serian Sri Aman 11.30 pagi tadi. Kemalangan melibatkan Proton Saga dan Proda Maivi yang bertembung. Mangsa yang meninggal dunia pemandu Maivi Abdul Malik Buhari 42 tahun berasal dari Sibu. Tujuh anggota bomba dari Balai Bomba dan Pelamat mengambil masa 40 minit untuk mengeluarkan mayat mangsa. Pelaburan yang mampan kunci kemampuan lembaga tabung haji TH membiayai kos subsidi dan kos tidak langsung untuk 22,320 jemaah haji Malaysia pada tahun ini yang bernilai 160 juta ringgit. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif TH Datuk Johan Abdullah berkata, aktiviti pelaburan agensi itu dijalankan di Malaysia, Tanah Suci Mekah, Madinah, United Kingdom dan Australia jelas beliau daripada keuntungan pelaburan tersebut TH mampu memberi pulangan bonus selain menanggung kos haji kepelbagaian pelaburan adalah berdasarkan kepada alokasi aset strategik iaitu untuk menjana pulangan kompetitif daripada pelaburan dalam pelbagai kelas aset mengikut tahap risiko yang munasabah kita ada kita ada maknanya dalam uh, apa tu equity investment local and abroad di Malaysia dan di luar pun kita ada kita ada fixed income dan kita ada juga pelaburan property property di tempat-tempat lain di London di Australia Sydney Melbourne dan sebagainya so uh, itulah yang dapat menjanakan uh, keuntungan yang kita dapat uh, bukan saja untuk subsidi haji dan juga dapat bagi uh, pulangan uh, yang uh, kompetitif uh, kepada depositor Beliau berkata demikian kepada wakil media Malaysia yang meninjau persiapan TH di Madinah. Pada tahun lalu, prestasi kewangan TH adalah baik dengan pendapatan 4.47 bilion ringgit dan keuntungan bersih selepas zakat mencecah 3.53 bilion ringgit. TH terus mengekalkan bayaran haji sebanyak 1980 ringgit bagi seorang jemaah pada tahun ini walaupun kos sebenar haji pada tahun ini meningkat kepada RM18,890 seorang. Sejak tahun 2009, bayaran haji kekal RM9,980 dan kos keseluruhan subsidi haji yang telah ditanggung selama 10 tahun adalah sebanyak RM815 juta. Ringgit. Dalam pada itu, proses urus tadbir yang sistematik dan konsisten dalam menguruskan Jemaah Haji Malaysia membolehkan TH terus menerima pujian Kerajaan Arab Saudi sekaligus diiktiraf sebagai negara pengelola haji terbaik dunia. Baik, berjalan lanjut kita terus saja bersama Ahmad Ashraf Abdul Rahman di Madinah. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif TH Dato' Johan Abdullah berkata, pujian itu dinyatakan sendiri Menteri Haji dan Umrah Muhammad Bentin dalam satu perjumpaan awal tahun ini. Kata beliau, sistem pengurusan jemaah haji Malaysia diiktiraf sebagai pengendali terbaik tahun lalu, terutama dalam bimbingan khusus kepada jemaah. So Menteri Haji memang uh, bagi pujian yang Tabung Haji uh, adalah yang, uh, yang yang terpuji um, uh, yang uh, pertama dalam dunia. Eh dan dalamnya dalam mengendalikan pengurusan haji dan juga dari segi bimbingan khusus-khusus yang kita bagi kepada jemaah. So dia amat berterima kasih atas apa yang tabuh haji dah berikan kepada jemaah dan juga sebagai pengelola haji. Beliau berkata demikian kepada wakil media yang mengikuti lawatan kerja ke Tanah Suci bagi meninjau persiapan TH bagi musim haji kali ini. Dalam pada itu, Datuk Johan turut berpuas hati dengan persediaan TH dengan semua persiapan dan kemudahan disediakan untuk jemaah haji yang kini telah masuk fasa terakhir. Ia termasuk dalam aspek kebajikan, kesihatan, penginapan dan pengangkutan. Ini bagi memastikan jemaah haji Malaysia tahun ini akan dapat beribadat dalam keadaan selesa walaupun masih ada lagi kerja-kerja pembangunan di Kota Suci Mekah. British pada kali ini menggunakan perkhidmatan sewa khas penerbangan Malaysia MAS dan Saudi Arabian Airlines untuk mengangkut ke semua bakal haji ke Tanah Suci bermula 4 Ogos hingga 4 September depan. Tabung haji sentiasa dilihat sebagai ikonik model malah menjadi rujukan kepada negara-negara lain. Ternyata proses yang sistematik yang ditunjukkan oleh tabung haji telah mendapat pujian yang begitu baik daripada kerajaan Arab Saudi. Dari Madinah Al-Munawarah, Ahmad Ashraf Abdul Rahman dan jurukamera bertugas Ashraf Zakaria laporkan untuk TV1. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berharap Masjid Jamek di Kampung Baru di Ibu Negara akan menjadi salah satu bangunan ikonik. Ini kerana kawasan sekitar masjid itu seiring dengan pembangunan semula Kampung Baru. Dato' Seri Najib terus menzahirkan rasa gembira dengan perkembangan masjid itu yang kini mampu memuatkan sehingga 11,000 jemaah. Beliau menyatakannya dalam catatan terbaru di laman Facebooknya. Menerusi catatan itu, Dato' Seri Najib terus berkongsi tiga keping gambar beliau bersalaman dengan jemaah dan gambar struktur dalaman masjid itu. Terut dimuat naik ialah klip video berdurasi 1 minit 59 saat masjid itu serta tinjauan Datuk Seri Najib di Bazar Ramadan di Jalan Raja Alang. Beliau juga mengagihkan bubur lambuk kepada orang ramai di perkerangan masjid kampung baru itu. Jelajah Ramadan RTM 2016 telah menamatkan siri penjelajahan di laluan kedua iaitu Zon Selatan yang telah bermula di Johor, Melaka dan Negeri Sembilan. Program bertujuan mendekatkan RTM dengan masyarakat selain mengimarahkan bulan Ramadan itu diteruskan ke Zon Tengah dan Radio Malaysia Kelf FM menjadi penerima bendera pertama bagi Zon ini. Majlis penyerahan bendera jelajah Ramadan Zon Tengah kepada Timbalan Pengarah Bahagian Program Radio Siti Mohani Sa'ad berlangsung di Sekolah Kebangsaan Setapak. Majlis yang bermula seawal jam 10 pagi ini diisi dengan pelbagai program antaranya pemeriksaan mata untuk murid sekolah, ceramah motivasi, persembahan artis penyampaian sumbangan kepada anak yatim dan orang kurang upaya serta diakhiri dengan majlis berbuka puasa selain menjadi penaja sukarelawan Bank OCBC terus mengadakan aktiviti naik taraf bilik multimedia dan seni kreatif di sekolah ini kami di OCBC uh, our kita CSR uh, si kita merangkumi uh, berbagai pelbagai peringkat peringkat korporat peringkat bahagian dan juga peringkat cawangan Sebagai contoh pada hari ini, CSR ini merupakan CSR tingkat cawangan di mana cawangan OCBC Alamin Kota Damansara dan cawangan Balakong sama-sama bergabung tenaga dengan Kelab Lion Kuala Lumpur untuk menaik tarafkan bilik kreatif dan multimedia ini. Sementara itu, pihak Sekolah Kebangsaan Setapak merasa teruja apabila dipilih menjadi lokasi pertama Jelajah Ramadan untuk zon tengah. Bagi pihak SK Setapak, kami rasa bersyukur dan terima kasih kerana terpilih uh, untuk program Jelajah Ramadan. Dengan program, melalui program ini, uh, dengan adanya uh, sumbangan daripada OCBC untuk menaik taraf uh, bilik multimedia dan seni kreatif, uh, semoga memberi suntikan kepada murid-murid dan guru. Uh, untuk lebih cemerlang lagi dalam bidang akademik. Dan saya juga rasa bangga uh, kerana secara tak langsung program ini dapat mempromosikan sekolah kami SK Setapak kepada dunia luar. Jelajah Ramadan RTM pernah mendapat pengiktirafan Malaysia Book of Records sebagai program tanggungjawab sosial korporat terpanjang di Malaysia meliputi 38 aktiviti di seluruh negara. Diberi peluang untuk memilih baju raya sendiri untuk menyambut Aidilfitri sudah tentu menggembirakan 25 orang anak yatim di Sekolah Kebangsaan Tunku Bendahara Kotian Kedah. Kedah Medical Centre membawa anak-anak yatim tersebut ke pusat beli-belah Maidin Alustar sebagai memenuhi tanggungjawab sosial korporat hospital tersebut. Setiap kanak-kanak terlibat berusia antara 7 hingga 12 tahun teruja memilih baju kurung, tudung, kasut, stokin baju Melayu samping jam dan aksesori lain. Tolong sangat. Hmm. Apa yang dia beli tu? Baju, kasut, antai, tak konsa. Oh, no, dapat baju baru. Ada apa lagi dalam belah beg tu? Ada baju, ke, uh, songkok, ada kasut, jam, beg. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif KMC Zabidi Abdul Razak berkata, pihaknya bekerjasama dengan Majlis Pusat Kebajikan Semalaysia untuk program berkenaan. Uh, tangan jawab kita ya sebagai uh, uh, syarikat swasta uh, dari Kedah uh, dan hasrat kami adalah untuk membantu uh, masyarakat dengan mengembalikan semula keuntungan yang KMC dapat. Anak-anak yatim berkenaan kemudiannya beriftar di sebuah hotel di Alustar. Kita ikuti perkembangan bola sepak tempatan. Skuad bola sepak PDRM membawa masuk Guilherme de Paula bagi menggantikan pemain import mereka Ali Ashfaq yang digugurkan akibat mengalami kecederaan serius. De Paula pernah menyarung jersey pasukan Selangor musim lalu akan diturunkan selaku penyerang utama. Pengendali pasukan di Korps, Fauzi Pilos menjelaskan keputusan untuk memilih di Paula dibuat berdasarkan prestasi yang ditunjukkan ketika membantu pasukan The Red Giants menunaikan misi memburu gelaran juara Piala Malaysia kali ke-33. Ia juga dibuat bagi menguatkan pasukan bagi menghadapi baki saingan Liga Super dan aksi Piala Malaysia. Ah, saya berhati dengan uh, teknikal dia ada dan uh, kebolehan dia ada memang kebolehan yang tersendiri dan yang kita harapkan kombinasi-kombinasi dia dengan uh, pemain yang yang, yang sedia ada seperti Safwan, Lot, uh, Andre dan juga Ruben begitu juga uh, dan defense seperti Faizal dengan dan senior yang lain saya nampak uh, insyaallah akan nampak mob kesan yang yang baik Fauzi ditemui selepas perlawanan persahabatan PDRM menentang UiTM FC di Shah Alam malam tadi. Dalam perlawanan itu, PDRM menewaskan pasukan dari Liga Premier itu 2-1. Nasional 8, malam berakhir di sini. Kami tinggalkan anda dengan visual pelbagai gelagat para pengundi di PRK Sungai Besar dan Kuala Kansar yang sempat dirakam ke lensa kamera RTM. Dengan itu, Assalamualaikum dan selamat menjalani ibadah berpuasa dan salam sejahtera.